政府已经议决行动管制期禁止业者举办斋戒月市集。卫生总监拿督诺西山就建议呢，穆斯林顺应趋势，把斋戒月市集搬到线上，既能够延续传统，又能够避免群聚。卫生部不鼓励未来半年到一年内举办聚会，避免疫情再次爆发。Dan amalan perhimpunan, contohnya 6 bulan ataupun setahun,kita akan lihat tak menggalakkan langsung perhimpunan yang ramai-ramai. Jadi dari segi bazar Ramadan, mungkin kita perlu adakan idea-idea yang kreatif dan inovasi di mana kita lihat dalam tempoh fasa pertama MCO ni ataupun PKP, kita telah lihat peningkatan 70% penghantaran makanan ke rumah iaitu GrabFood.Mungkin kita boleh wawarkan e-bazar Ramadan di mana makanan boleh dihantar ke rumah. 诺西山下午在布城召开例行记者会，指出新冠令期间可见民众改变生活方式，勤洗手，随时保持安全距离，但还是不能够掉以轻心，必须避免群聚活动。另一方面，卫生部还在寻找准确率高达75%的快速试剂，因此目前将持续使用原有的聚合酶连锁反应检疫方式。